Okay, kid, let's learn the alphabet. A. Apple. B. Balloon. C. Cat. D. Duck. E. Egg. F. Fish. G. Goat. H. House. I. Igloo. J. Jacket. K. Kite. L. Lemon. M. Moon. N. Net. O. Octopus. P. Pillow. Q. Queen. R. Rabbit. S. Sun. T. Top. U. Umbrella. V. Violin. W. Well. X. X-ray. Y. Yo-yo. Z. Zebra.